Alhamdulillah, siri-siri ceramah tentang Masjid Al-Aqsa daripada kuliah subuh tadi, tadi tengah hari tadi, zuhur dan petang ni, dan baru tadi juga ibu-ibu muslimat buat cuba untuk apa masakan Arabnya, maklubah, nasi maklubah. Kan? Nasi maklubah ni asalnya daripada Palestin, dan saya nak cerita sikit ni. Kan? Sehingga pada satu ketika ada seorang tawanan muslimat yang ditawan oleh Israel, dia keluar daripada penjara. Kan? Selesai dia keluar daripada penjara, jadi biasanya orang Palestin ni apabila dia menyambut kemenangan, apabila dia menyambut sesuatu kegembiraan, dia akan masak nasi maklubah ni, nasi Arab ni. Kan? Nasi maklubah, nasi yang ditebalikkan. Tak, tadi mungkin ibu-ibu dah buat kan. Cumanya apa sejarah di sebalik nasi maklubah tu? Kan? Lantas ibu Khadijah ni dia sebut kan, sesungguhnya para musuh kita lebih mengetahui sejarah daripada kita. Sehingga kan musuh kita mahu supaya kita ni tidak memahami sejarah. Supaya kita ni tidak mengetahui sejarah. Kan? Lantas dia bercerita, sehinggakan nasi maklubah itu pun sebenarnya menakutkan Israel. Sehinggakan nasi maklubah itu ingin dilupuskan, ingin supaya tak ada dalam kamus hidup orang Palestin, supaya orang Palestin tidak mengingat apa sebenarnya sejarah maklubah. Kan, kalau diikutkan sejak dahulu, maklubah ini ceritanya bukan namanya maklubah. Memang ketika mana dihidangkan kepada orang besar, kepada ya, dia memang dimasak, dihidangkan dalam keadaan kuali diletakkan ke depan, tepuk-tepuk kuali tu, sebab diterbalikkan kan, maklubah tu maksudnya diterbalikkan, ditepuk-tepuk, diangkat, barulah nampak nasinya. Sebab dia punya perencah-perencah dia, apa, terung, daging, lepas tu dia punya apa, ubi kentang terletak di bawah kan, bila diterbalikkan di atas. Sejak dulu, ketika mana sebelum Salahuddin Al-Ayubi menakluki Masjid Al-Aqsa, orang Palestin menyebut ni, sekejap eh, cerita sebentar. Orang Palestin menyebutkan nasi maklubah ni Bazinjaniyah. Bazinjaniyah. Bazinjaniyah ni maksudnya nasi terung. Kan, ketika mana Salahuddin berjaya membuka Baitul Maqdis, ketika mana upacara sambutan kemenangan Salahuddin membuka Baitul Maqdis, orang Palestin pada ketika itu, sebab maklubah ni asalnya daripada Palestin, orang Palestin pada ketika itu menghidangkan maklubah. Salahuddin tanya, apa nama nasi ini, apa nama hidangan ni? Lantas orang Palestin jawab, yang menghidangkan pada ketika itu namanya nasi Bazinjaniyah. Baiklah, dia kata, bagaimana kalau kita tukar nama ni daripada nasi Bazinjaniyah kepada nasi maklubah? Sebab dia kata, ya, dihidangkan kat depan dia dengan kuali yang besar tu, kan, diterbalikkan depan dia, diangkat. Kan, kita namakan mulai saat sekarang, mulai daripada sekarang, kita tukar nama dia daripada Bazinjaniyah kepada maklubah. Maknanya nasi yang diterbalikkan. Jadi sejak bermulanya zaman Salahuddin, Palestin meraihkan kemenangan pembukaan Baitul Maqdis, nasi itu dinamakan nasi maklubah. Sebab itu orang Israel tidak mahu orang Palestin mengingati sejarah nasi maklubah, supaya generasi Palestin ataupun generasi umat Islam tidak mengingati bagaimana Salahuddin dapat menang, bagaimana Salahuddin berjaya mengumpulkan, membangunkan ummah sehingga bangkit dan akhir sekali dapat mengalahkan tentera Salibiyah untuk menawan semula Masjid Al-Aqsa. Itu sejarahnya. Jadi sebenarnya bukan sekadar hanya memasak nasi maklubah kan, tetapi yang diinginkan daripada kita adalah bagaimana Salahuddin berjaya mendidik, mentarbiah, menyatukan umat Islam sehingga berjaya bersatu membebaskan semula Masjidil Aqsa. Jadi apa yang kita tahu, bahawasanya memang Masjidil Aqsa itu adalah merupakan bumi suci bagi umat Islam.